13 Januari genap setahun Datuk Pak Tinggi Abang Johari Tun Opi menggalas tugas sebagai Ketua Menteri Sarawak yang ke-6. Dalam tempoh 12 bulan ini, beliau berjaya menyusun strategi bagi melaksanakan program transformasi negeri Sarawak yang memberi tumpuan kepada 8 asas utama pembaharuan. Antara asas utama adalah pembangunan ekonomi digital melalui usaha naik taraf infrastruktur komunikasi dan multimedia menggunakan kapasiti teknologi 4 terabit sesaat. Pada masa sama, jumlah infrastruktur menara komunikasi ditambah dari 1,200 buah kepada 5,000 buah sepanjang 2017. Bagi hub digital, kerajaan telah memperuntukkan RM30 juta ringgit bagi melaksanakan projek Digital Village di Samajaya, Sarawak. Ekonomi digital saya lihat salah satu langkah baru yang sangat drastik dalam usaha membangunkan ekonomi negeri. Selain itu, strategi ekonomi digital melibatkan penubuhan Lembaga Multimedia Sarawak atau SMA yang menjadi badan pusat mengawas dan mengawal selia inisiatif digital di negara ini. Kerajaan negeri juga telah menyediakan dompet elektronik atau e-wallet yang dikenali sebagai Sarawak Pay bagi memulihkan proses pembayaran dan penerimaan pembayaran dilakukan dengan lebih mudah dan cepat. Ini memberi peluang kepada masyarakat luar bandar untuk memperkenalkan produk-produk hasil daripada apa yang mereka buat di kampung lah, terutamanya di kawasan rumah panjang dan juga di kawasan pedalaman. Selaras dengan inisiatif digital ekonomi, Sarawak telah mewujudkan beberapa agensi bertujuan mengawal selia usaha tadbir urus digital negeri. Ini melibatkan perancangan pelan sistem transit ringan LRT di Kuching dan peruntukan RM800 juta ringgit membangunkan loji metanol di Bintulu menjelang 2021. Bagi kami, kita masih memerlukan air yang bersih. Air yang bersih, jalan raya yang elok, kan? Sarawak tu luas bah. Jadi pengangkutan ya, jalan raya yang sangat-sangat penting. Juga dalam perancangan Sarawak, sebanyak 1,400 sekolah daif turut diperbaiki dan peningkatan kadar premium balak daripada 80 sen setan kepada RM50 setan untuk pembiayaan tabung pembangunan modal insan. Sarawak juga telah memperuntukkan dana RM100 juta ringgit untuk mewujudkan modal teroka khas bagi program transformasi pertanian.